Hai, assalamualaikum guys. Sekarang saya berada di Alor Setar, Kedah. Hari ni saya nak berjalan dalam program antara tarikan terbaru pelancongan di Alor Setar ni, iaitu Che Det Walk. Perjalanan yang mengambil masa kira 2 jam lebih daripada Masjid Zahir di Kedah ini, masjid yang berada di belakang saya ni, dan akan berakhir di rumah kelahiran Tun Dr. Mahathir, rumah kelahiran Perdana Menteri kita yang terletak di Alor Setar. Okay guys, I am now in Alor Setar. Right now it's very hot here. Okay, today I will participate in a walk, a new tourist attraction here in Alor Setar, Kedah, which is called Che Det Walk. It's around 2 hours plus walk from here, from the Zahir Mosque here in the middle of Alor Setar, to the house where our Prime Minister Tun Dr. Mahathir Mohamad was born. Okay, so let's see what is interesting in this Che Det Walk. We're going to walk on foot around 2 kilometers around Alor Setar. Come on. Stop pertama, the first stop of this Che Det Walk is this Masjid Zahir. A beautiful old masjid that is one of the biggest mosque here in Alor Setar, Kedah. Okay, yang pertama dalam Che Det Walk kita ni ialah Masjid Zahir yang memang cantik. Kalau untuk orang nak berselfie ke, nak ambil gambar atau kesenian binaan dia, memang sesuai Masjid Zahir ni yang besar. Orang Masjid dulu dekat 1489 orang ditanam di sini. Sekitar ni semua tanah perkuburan dulu. Tanah perkuburan ni adalah akibat apa tau? Perang dengan Kel, perang berbisik. Perang dengan ni berlaku pada tahun 1821. Pertama mereka serang di Kuala Kedah. Di Kuala Kedah sana lebih kurang 1,109 orang mati sudah. Lepas tu mereka masih marah lagi sampai ke depan sini. Di sini mereka bertahan, mati 470 orang syuhada di sini. Semua yang mati di masa tu mereka tanam di sekitar sini. Jadi sini tempat perkuburan dulu. Masa tu sini adalah berbuat daripada kayu. Panjang jalan bermula daripada Masjid Zahir ni, kita akan melalui beberapa lokasi. Yang antara ni ada ni lah Istana Balai Besar di Bandaraya Alor Setar ni. Dan Alor Setar sebenarnya satu negeri daerah, negeri Kedah, yang memang penuh sejarah dan macam-macam cerita. Masuk di dataran Masjid Zahir ni juga tempat di mana peperangan antara kerajaan negeri Kedah dan Siam berlaku. Okay, along the walk you will be passing by landmarks like the Balai Besar Palace here in Alor Setar. Alor Setar is a very historical city. There are many stories of it involving the old Kedah government, or in Malay we call the Kedah Tua. So just walk slowly and enjoy. Bersama dengan saya ialah Cik Fuad Fahmi. Ya, saya. Okay, one of the person that started with Mr. Zamil for this Che Det Walk. So why so significant about Che Det Walk? Is it going to be the interest of foreigners to come here? Signifikannya adalah sekiranya pelancong ataupun pengembara yang datang di sini, di kawasan Central Alor Setar ni, dia akan melihat kehidupan asli, penjagaan tradisional, dan juga dia akan lihat rumah-rumah lama di sini dan juga budaya setempat, masyarakat setempat di Alor Setar yang masih subur lagi dan perlu diketengahkan. So berapa lama agak-agak sepanjang perjalanan ni, berapa lama makan masa?
Perjalanan ni akan mengambil masa dalam 2 jam setengah ke 3 jam. Sebab di samping kita melihat apa yang ada di sini, kita juga akan merasai makanan lokal seperti kuih capati yang sebenarnya asli dan bergenerasi daripada dulu ni. Terima kasih. Okey, jadi kalau anda datang ke Alor Setar, ini cantikan terbaru, Che Det Walk. Perjalanan masa 2 jam ke 3 jam melalui kawasan-kawasan dalam bandar raya Alor Setar ni. Mungkin kembali untuk dicuba dengan family berjalan kaki senang sikit kan. You can see even the tapak or the tapak in Thailand. Tapak kerang. Tapak hantunya masih mengatakan tawar. Guys, dekat Alor Setar saya jumpa satu tempat yang menarik. Kalau dekat Penang, kita ada apa? Mural di dinding yang menjadi gambar 3D. Di Alor Setar kita ada ni. Di sepanjang jalan yang berdekatan dengan kedai Kong Hua ke depan saya, ni dekat kawasan Pasar Lama di Alor Setar. Cantik. Kita ada mural yang mungkin dilukis dengan arang di sini kedai. Mungkin korang boleh datang sini. Kalau abang dekat Alor Setar, korang boleh datang di kawasan ini untuk ambil gambar di Alor Setar, Kedah. Saya tunjuk. Cantik guys. Ini dapat pengalaman yang baru untuk membawakan orang Thailand yang sukakan sejarah tu akan datang ke sini untuk hubungkan sejarah, sebab sejarah Siam Kedah Setui ni sama negeri Kedah sama Setui ni boleh kata dulu sekali sebelum dipisah sama British. Sekarang datang sini untuk nak main hubung lagi lah. Kalau ada orang Thailand nak tahu sejarah, boleh datang sini untuk dapatkan banyakkan pengalaman baru tempat-tempat yang jadi sejarah zaman dulu. Okey, kita ini kita nak dapat buat satu program untuk nak jual pakej tour orang di Setui. Banyaklah orang Setui yang suka nak datang sini untuk nak tahu sejarah. Saya main untuk nak ingatkan, tulikan pakej lah. Datang satu hari dapat apa tempat, berapa tempat nak makan, di mana tempat melawat, apa di mana. Boleh tahu lah hari ni. Assalamualaikum. Saya Salma Salma from Kandaiman Travel Thailand. First time to Alor Setar. Saya main jalan di sini. Saya di sini semacam di Penang. Feel apa semacam. Nasi, makanan sedap. Jalan-jalan. Okey. Orang semai. Di sini happy. Dia tak ada orang maya. Dia di nampak natural. Nampak di original. Orang original, tempat jalan original. Orang tak maya, orang tak ramai. Di sini okey, boleh di relax, rehat di sini. Okey, good. Alor Setar. Dan di sepanjang perjalanan ni juga anda akan melalui Sungai Alor Setar di penghujung peringkat Che Det Walk ini untuk ke rumah kelahiran Tun Mahathir. Okay, along the way, in the extra part of this walk, you will come to this Alor Setar River, which is situated in the city of Alor Setar. In the final part of the walk, towards the house where Tun Dr. Mahathir Mohamad was born. Jadi setelah 3 jam berjalan, orang akan sampai ke rumah kelahiran Tun Dr. Mahathir Mohamad, Perdana Menteri Malaysia, yang terletak di Alor Setar ini. So after 3 hours walk by feet, we
the family arrived at the house of birth of Tun Dr. Mahathir Mohamad, the Malaysian Prime Minister here in Alor Setar. So this is the final stop of the Che Det Walk, the new attraction of tourism here in Kedah. Pendapatan kita akan permulaan dengan pancungan antara bangsa dengan border Satun dengan Alor Setar, Kuala Polis. Itu ini permulaan ini kita mari dengan kumpulan yang ada pemuda-pemuda agensi yang mari di sini yang belum akan kenal tempat ini, tempat sejarah. Hari ini kita sudah happy dengan makanan-makanan di kedai yang di makan siang hari tadi.